Dan berikut antara tumpuan hari ini. MCMC sekat laman sesawang promosi Perhimpunan Bersih 4. Dan Majlis Pendidikan Malaysia diminta kaji kesan penyusutan nilai ringgit kepada pelajar. Kaedah pembedahan akupuntur bakal diperluas ke semua hospital. Dan seperti biasa, kita akan melintas langsung ke negeri-negeri di Sabah bersama Jovinia Jim Lajim, kemudian ke Sarawak bersama Gracia Vicky Chua, juga akan melintas langsung ke Melaka bersama Nur Amalina Abdul Halim, semuanya seketika nanti. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia menyekat laman-laman sesawang yang mempromosi, menyebarkan maklumat dan menggalakkan orang ramai untuk turut serta ke Perhimpunan Bersih 4.0. Ini kerana perhimpunan berkenaan dikhuatiri boleh mengganggu-gugat kestabilan negara. Kenyataan media oleh Kementerian Dalam Negeri KDN juga menyebut Bersih 4.0 didapati telah bergiat secara tidak sah dan mencetuskan kegelisahan dan kebimbangan rakyat pelbagai kaum, agama dan keturunan. Selain itu, perhimpunan tersebut didapati menyebarkan propaganda melalui pengedaran risalah menghasut rakyat membenci kerajaan. Pelbagai kegiatan yang dijalankan turut memberi kesan buruk kepada imej negara, boleh menggugat keharmonian hidup masyarakat majmuk, kemakmuran ekonomi dan kedaulatan negara. Justru MCMC mengingatkan orang ramai berhati-hati berkongsi maklumat di laman-laman sesawang dan media sosial, terutamanya kandungan yang boleh menyalahi mana-mana undang-undang Malaysia. Majlis Pendidikan Malaysia di luar negara diminta membantu pelajar Malaysia yang menerima kesan langsung daripada kejatuhan nilai ringgit. Timbalan Menteri Luar Datuk Rizal Merican berkata kesan kejatuhan mata wang ringgit memberi impak terhadap pelajar yang sedang menuntut di luar negara. Akibatnya ia meninggalkan kesan yang cukup perit, terutamanya di London dan juga United States. Tapi di pelajar-pelajar di Timur Tengah pun, di Jordan dan termasuk juga di Mesir, juga kita menerima laporan. Tapi benda ini telah dimaklumkan bahawa Education Malaysia monitoring and then finding a way untuk memastikan bahawa pelajar-pelajar yang terkesan ini dapat dibantu. Beliau menjelaskannya ketika menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia di TV1. Golongan pelajar institusi pengajian tinggi diingat supaya bijak menapis berita melalui saluran media sosial. Penyebaran berita di media sukar untuk disekat, namun menjadi tanggungjawab pelajar menilai berita tersebut dengan sebaik mungkin. Menurut Menteri Besar Perlis Datuk Seri Azlan Man, ketika ini pelajar hanya menerima berita tersebut tanpa diketahui kesahihannya dan ia memberi gambaran salah terhadap sesuatu isu. Dan itulah sebabnya di masa inilah golongan-golongan muda ini dia harus menerapkan semangatnya sebegini supaya mereka dapat mewarisinya dan dapat memastikan supaya perpaduan yang telah pun wujud ini dapat diperkukuhkan lagi di masa yang akan datang dan mereka akan menerima, akan mewarisi masyarakat yang bukan semakin goyah tetapi semakin padu dan semakin kukuh. Beliau ditemui media selepas merasmikan sambutan Semarak Hari Kebangsaan 2015 Kolej Matrikulasi Perlis di Arau. Lebih 50 orang menyertai operasi mencari 7 murid orang asli Sekolah Kebangsaan Pos Tohoi di Gua Musang, termasuk anggota keselamatan dan keluarga pelajar. Ahli keluarga ketujuh-tujuh murid-murid itu berkumpul di perkarangan SK Pos Tohoi dari awal pagi tadi sebelum menyertai polis dan anggota sukarelawan masuk ke hutan menjejaki mereka yang dipercayai sesat. Operasi mencari diketuai Inspektor Mat Khairin Busari dari IPD Gua Musang. Keluarga pelajar semakin bimbang kerana anak-anak mereka yang masih kecil itu sudah 5 hari hilang selepas mandi di sebatang sungai Ahad lalu. Menurut Ketua Polis Daerah Gua Musang, Superintendent Saiful Bahri Ahmad Abdullah, pelajar berkenaan dikatakan melarikan diri ke dalam hutan kerana takut dikenakan tindakan oleh guru kerana mandi di sungai itu tanpa kebenaran. Mereka terdiri daripada 6 murid perempuan dan seorang murid lelaki berusia antara 7 dan 11 tahun.
Seorang guru sekolah itu membuat laporan polis mengenai kehilangan mereka kira-kira 2.25 pagi semalam. Sebahagian daripada murid-murid itu tinggal di asrama sekolah dan sebahagian lagi dari kampung berhampiran. Kaedah pembedahan akupuntur bakal diperluas Kementerian Kesihatan ke seluruh hospital di seluruh negara. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, mampu membantu mengurangkan kesakitan dan mempercepat proses pemulihan. Pembedahan akupuntur juga boleh digunakan sebagai langkah alternatif kepada kaedah pembedahan sedia ada. Setakat ini, 3 hospital menggunapakai kaedah berkenaan iaitu Hospital Raja Permaisuri Bainun Ipoh, Hospital Putrajaya dan Hospital Selayang. Beberapa kelebihan, salah satu daripadanya pesakit boleh balik ke rumah pada hari yang sama. Nombor 2, ia mengurangkan sakit semasa pembedahan. Nombor 3, pasien masih sedar. Masih pembedahan diberlaku, mereka tak tidur, tak ada anestesia. Kaedah akupuntur juga dapat menjimatkan kos kerana tidak memerlukan pesakit tinggal lama di hospital. Datuk Seri Dr. Subra menyatakannya ketika melawat Hospital Raja Permaisuri Bainun. Sebelum ini, seorang pakar dari China telah dibawa ke negara ini bagi memberi latihan kepakaran kepada doktor tempatan berkaitan kaedah berkenaan. Hasil daripadanya, 22 pembedahan telah berjaya dijalankan. 5 pusat memasak digunakan tabung haji bagi menyediakan hidangan kepada 22,320 jemaah. Bagi mengekalkan rasa dan selera tempatan, semua tukang masak dan rempah masakan dibawa dari Malaysia. Laporan Syahri Sarpudin dari Mekah. 1998, tabung haji mengambil inisiatif menyediakan hidangan kepada jemaah haji bagi memastikan mereka mendapat juadah yang berkualiti dan bersih. Pemilihan 5 pusat memasak tersebut setelah melalui proses penilaian dan mematuhi segala syarat yang ditetapkan pihak berkuasa Arab Saudi. Memang keadaan di dapur ini agak bersih sebenarnya. Adanya tempat pemotongan dan juga cucian sayur, ada tempat cucian dan juga seterusnya mereka akan memasak di sini. Jadi inilah antara ruangan yang digunakan oleh ketua tukang masak dan juga tukang masak untuk memberikan perkhidmatan ataupun makanan yang terbaik kepada jemaah haji Malaysia. Setiap bahan mentah akan dibeli 12 jam sebelum penyediaan masakan bagi memastikan kualiti kesegaran. Manakala masa penyediaan bahan memasak juga adalah dalam tempoh 12 jam sebelum memasak. 6 jam terakhir ialah proses masakan. Setelah diedarkan, jemaah dinasihatkan tidak menyimpan makanan tersebut lebih dari 2 jam bagi mengekalkan zat dan kualiti makanan. Dapur-dapur kita juga telah melalui proses yang ketat ya, di mana perubatan cuma melakukan peninjauan dan memantau daripada segi kualiti kebersihan makanan yang disajikan. Dan jemaah-jemaah Malaysia dinasihatkan untuk tidak mengambil makanan-makanan daripada luar, daripada kafeteria dan daripada edaran kita. Kerana mutu dan proses kualiti tidak dapat dijaminkan. Jemaah disajikan hidangan tengah hari dan malam dengan menu yang berlainan setiap hari. Kita ada asam pedas, ada kari ayam, tom yam dan nasi ayam, nasi biryani. Dan menu pun terdiri, contohnya macam ayam kita ada 4 kali seminggu, ikan 4 kali seminggu, daging 4 kali seminggu, ikan filet 2 kali seminggu dan sotong 1 kali seminggu. Ini pula reaksi jemaah mengenai juadah yang disediakan. Macam saya untuk pertama kali datang kan, macam contohnya macam saya pertama kali datang mesti kita carilah mana tempat nak yang sesuai cari kan. Bila tamu haji sediakan semua makan ni, alhamdulillah memang sangat bagus dan terima kasih banyak-banyak pada tamu haji. Buat pakej macam ni baguslah, apa-apa kita tak boleh tak payah pergi keluar ya. Keluar pun kita tak tahu dengan kebersihan dia. Kesatuan kita lah, itulah. Lagi senang tabung haji dia kan. Kalau kita beli keluar, susahlah kan. Makan keluar nanti tak tahu lagi apa hidangan dia tu. Tak sesuai dengan kita ke kan. Itu yang elok lah tabung haji sediakan ni. Syahril Sarapudin dan juru kamera Zamzi Osman dari Mekah Al-Mukarrabah melaporkan. Sementara itu, hujan lebat membasahi kota Mekah dan Madinah semalam. Penduduk tempatan memberitahu hujan kali terakhir berlaku sebelum Ramadan lalu.
Ketika hujan, para petugas tabung haji di Abraj Al-Janadriyah sedang meraikan ketibaan jemaah dari KT8 yang tiba dari Madinah. Petugas haji yang dilahirkan di Mekah turut berkongsi pengalaman mereka berhubung hujan di Arab Saudi. Kalau hujan di Mekah sini mungkin setahun sekali atau dua tahun sekali. Lakin orang Mekah sini takut kalau hujan datang, takut banjir. Lakin Alhamdulillah, insyaAllah selamat. Hujan kat sini setahun sekali ataupun tahun dua kali, itu je lah. Lepas tu ribut angin-angin, ribut pasir, itu je lah. Hujan hampir sejam itu bermula pukul 5 petang waktu tempatan dan reda menjelang waktu maghrib. Bancian mengenai jumlah sebenar kerugian dan penduduk terlibat dalam kejadian ribut di Sungai Petani petang semalam sedang giat dijalankan. Rumah mereka yang mengalami kerosakan teruk khususnya di flat Paya Nahu juga akan diperbaiki secepat mungkin. Ketika kerja baik pulih dibuat, para penghuni flat Paya Nahu 2 diberi penempatan sementara. Menurut penolong pegawai Jabatan Kebajikan Masyarakat Daerah Kuala Muda, Azilawati Abdullah, setakat ini tiga dun terlibat dalam kejadian ribut terbabit. Antaranya Dun Sidam, sebuah rumah di Batu Belah, Dun Tanjung Nawa iaitu di Taman Seri Tanjung, 13 buah dan di Kampung Bujang, 16 buah. Manakala di flat Paya Nahu di Dun Bukit Selambau melibatkan 19 keluarga. 7 daripadanya rosak sama sekali. Bantuan segera berupa barangan keperluan dan selimut disalurkan malam tadi. Ada pegawai yang kita pecah untuk tiga kawasan inilah, di kawasan Dun Sidam, Dun Tanjung Dawai dan juga Dun Bukit Selambau ni lah. Jadi kita jangka mungkin ada penambahan-penambahan lagi dalam pendaftaran kita lah. Tinjauan RTM ke lokasi terbabit mendapati penduduk terlibat berpindah di ruang bawah flat tersebut. Kejadian kira-kira pukul 5 petang itu merupakan kali kedua teruk selepas tahun 2004. Rata-rata penduduk waktu itu sedang berehat, secara tiba-tiba angin kuat berserta hujan lebat melanda. Masa tu duduk tengah nak solat lah. Kan lepas dia lepas lah. Yang ni tengok TV ni. Apa itu? Makcik dengar, bubuk. Ingat kot guru. Tengok-tengok belah depan tu, dari sini, kayu dari sini, pergi bertikam sama makcik. 2-3 puntung kayu pergi lari ke sana. Duduk dalam bilik, tak berani keluar. Nak buka pintu, tak boleh keluar. Dia macam tekan angin kan. Tak berani keluar. Tu jiran ada main tolong buka pintu, keluar. Kita diberitahu oleh wakil SUK, mereka akan beri penempatan sementara sehingga selesai apa ni kos repair dan juga maintenance lah. Jadi seramai 19 penghuni dekat sini akan dipindahkan ke flat baru. Sumbangan disampaikan ahli Parlimen Merbuk Profesor Ismail Daud. Dalam perkembangan lain, Jabatan Zakat Negeri Kedah sedia membantu pemilik premis kediaman yang rosak di negeri itu akibat bencana alam. Mereka bagaimanapun perlu membuat laporan polis terlebih dahulu sebelum menghantar permohonan. Ketua Bahagian Korporat Jabatan Zakat Negeri Kedah Muhammad Sani Harun berkata, borang permohonan boleh didapati di pejabat zakat di daerah masing-masing. Di pihak kita, kalau ada permohonan, kita akan bagilah. Sagu hati sebagai musibah alam. Itu untuk musibah alam. Kalau kata kita tengok rumah tu miskin, sebenarnya kalau ribut ni, kalau kita akan tengok next stage tu, kita akan tengok untuk baiki rumah lah, tengok keadaan. Kalau kata miskin, kita tengok untuk fasa kedua bantu. Yang ni musibah alam ni untuk bantu awal. Beliau bercakap kepada pemberita selepas majlis penyampaian bantuan zakat oleh Setiausaha Jawatankuasa Zakat Kedah, Datuk Syih Hazali Yaakob kepada mangsa bencana alam daerah Kota Star di Alustar. Pada majlis itu, seramai 26 orang penduduk di Jalan Datuk Kumbar, Kampung Gerigis dan Alor Mengkudu menerima bantuan keseluruhan berjumlah RM27,000. Dapat meringankan sikitlah beban-beban yang kena bencana tu. Jadi saya ucapkan terima kasihlah kepada pihak-pihak yang berkenaan tu yang telah memberi sumbangan kepada kami tu. Ku bumbung saya masa angin tu cabutlah, dibawa angin. Jadi dalam 2 malam saya duduk dalam gelap, hujan hampir basah rumah. Rumah dah baik pulih. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak ya kepada rakyat. Dalam kejadian 7 Julai lalu, kebanyakan rumah penduduk mengalami kerosakan selepas dilanda ribut dan hujan lebat.
Acara sambutan Hari Kebangsaan yang disambut pada 31 Ogos ini tetap diteruskan walaupun terdapat kebimbangan peningkatan kadar indeks pencemaran udara IPU. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh Tun Said Keruak, keadaan Cerebu tidak menjejaskan persiapan Hari Kebangsaan. Jelas Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh, kadar IPU di kawasan Lembah Kelang masih di tahap sederhana serta masih selamat untuk aktiviti luar. Pada kita teruskan pada 31 hari bulan seperti biasa dan kita harap semua pihak akan beramai-ramai untuk meraihkan hari kebangsaan kita. Ini adalah hari kebangsaan kita dan kita harus bangga, tidak kira daripada kaum apa, agama apa ataupun kepercayaan politik. Elok kita pada satu hari itu tunjukkan kesetiaan kita kepada negara kita dan saya harap ia akan mendapat sokongan padu daripada semua pihak. Beliau menjelaskannya ketika ditemui media selepas merasmikan KL Converge 2015 di Ibu Negara. Berbasikal secara konvoi sejauh 10 km sambil mengibar jalur gemilang. Inisiatif 250 pelajar Kumpulan Pendidikan Yayasan Pelajaran Johor itu dilakukan bagi menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan. Jelas Ketua Pegawai Eksekutifnya Abdul Razak Muhammad Saad simbolik kepada acara itu bagi mengimbas semula jasa para pejuang kemerdekaan yang lazimnya menjadikan basikal sebagai medium untuk bergerak. Dan saya kira bahawa dengan anjuran ataupun dengan mengadakan majlis ini ataupun sambutan ini, kita harapkan para pelajar dapat bersama-sama menanamkan semangat cintakan negara kita. Konvoi melibatkan kumpulan berbasikal dan motosikal terdiri daripada pelajar-pelajar Sekolah Pengurusan dan Sains Sosial serta Sekolah Hospitaliti dan Pelancongan. Kena anggap budak-budak SKSK sebab kita ada 3 kolej. Sebab saya nak wujudkan suasana sambutan mereka yang meriah dekat KYPJ ni. Satu aktiviti lah dekat KYPJ ni. Saya setai. Saya sayang Malaysia. Sayang sangat. Saya bangga jadi anak Malaysia. Konvoi yang bermula dari Wisma YPJ itu melalui jalan sekitar Tampoi Utama dan Kampung Pasir sebelum berakhir di Sekolah Kebangsaan Kampung Pasir di mana jalur gemilang diserahkan kepada pihak sekolah. Ubi kayu, makanan sinonim ketika era penjajahan Jepun, British dan sebelum merdeka akibat kesengsaraan dan kesukaran mendapat makanan ketika itu. Untuk itu, Bank Rakyat yang mengedarkan jalur gemilang di RTM hari ini turut menyediakan juadah ubi kayu kepada warga kerja RTM sempena sambutan Bulan Kebangsaan. Menurut Naib Presiden Kanan Pemasaran dan Komunikasi Bank Rakyat, Nizam Saini, penyerahan itu bagi menghargai tugas pengamal media yang tanpa henti menyemarakkan semangat patriotisme. Penyerahan ubi kayu ini bersama dengan jalur gemilang sebenarnya satu simbolik bagi kita untuk kita ingat balik zaman-zaman sebelum merdeka dulu, di mana ini adalah satu makanan yang sangat popular. Sebelum merdeka, zaman pemerintahan Jepun, jadi kita simboliknya ni ubi kayu ni adalah untuk kita ingat balik keperitan masyarakat kita ataupun warga negara dulu yang susah untuk dapat makanan apa semua. So, ini adalah makanan dulu. So kita dengan adanya kita berikan juadah ni, sikit sebanyak kita sekarang ni boleh rasa apa yang mereka rasa masa dulu. Beliau berkata demikian di Angkasa Puri selepas majlis penyerahan jalur gemilang dan ubi kayu kepada warga kerja RTM. Kesedaran dan pemahaman tentang erti kemerdekaan perlu disemai di kalangan masyarakat kampung agar mereka dapat menghayati perjuangan pemimpin terdahulu menuntut kemerdekaan negara. Pengerusi Majlis Pembangunan Parlimen Pasir Mas, Datuk Hanafi Mamat berkata, setiap komuniti Satu Malaysia di peringkat kampung wajar menyemarakkan rasa kecintaan terhadap negara. Dan cita-cita kita seterusnya ialah untuk pastikan kemerdekaan itu berterusan. Kita nak rakyat bersatu, kita nak rakyat berupaya menggunakan kepandaian kebijaksanaan mereka untuk terus memacu ekonomi negara.
dan pastikan kestabilan politik untuk memastikan anak cucu kita dapat menikmati keharmonian hidup seperti yang kita kecapi hari ini. Beliau menjelaskannya selepas merasmikan penutup kembara Komuniti Satu Malaysia peringkat Parlimen Pasir Mas di Kampung Slow Macang. Kembara Merdeka membabitkan 10 Komuniti Satu Malaysia itu bermula dicetuk dan menjelajah ke seluruh Komuniti Satu Malaysia dalam Parlimen itu. Perkhidmatan dari Tumpat ke Kemubu akan dimulakan kereta api Tanah Melayu Berhad KTMB bersempena sambutan Bulan Kebangsaan selepas kerja-kerja membaiki landasan yang rosak akibat banjir tahun lalu siap sepenuhnya. Kerja baik pulih landasan terbabit dilakukan 113 pegawai dan anggota Skuadron 4 Regimen Pakar Pengendalian Kereta Api ke-50 Regimen Askar Diraja AW. Bermula 31 Ogos, 4 perkhidmatan disediakan. 2 dari Tumpat berlepas pukul 3 pagi dan tiba di Kemubu 7.20 pagi. Kedua 12.15 tengah hari dan tiba di Kemubu 4.30 petang. Sementara kereta api dari Kemubu berlepas 7.30 pagi, tiba di Tumpat 11.45 pagi. Manakala tren kedua 4.40 petang dan tiba 8.55 malam di Tumpat. Syukur Alhamdulillah dalam masa yang sama, misi ini telah berjaya diselesaikan sebelum jadualnya dan pihak Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat juga telah meluluskan dan memberi kebenaran kepada KTMB untuk mengoperasikan kereta api penumpang daripada Tumpat ke Kemubu mulai daripada 31 hari bulan 8 2015 sempena dengan Hari Kemerdekaan Malaysia. Kelulusan perkhidmatan dari Tumpat ke Kemubu itu diluluskan Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD. 30 buah stesen kereta api mula beroperasi sepenuhnya selepas fasa kedua baik pulih landasan disiapkan. Presiden KTMB Sarbini Tijan menyatakannya di Tumpat selepas majlis penutup latihan Kem Skuadron 4 bersama media dan kakitangan KTMB Wilayah Timur. Penglibatan golongan muda dalam industri pembangunan teknologi dan digital penting dalam melahirkan individu yang kreatif dan inovatif. Ia juga selaras dengan aspirasi Malaysia untuk menjadi sebuah negara yang pintar digital. Laporannya bersama wartawan Mohan Chinasami di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC. Silakan Mohan. Terima kasih Fatul di Angkasa Puri dan salam satu Malaysia. Seperti yang sudah maklum, ketika ini saya berada di Pusat Convention Kuala Lumpur KLCC bagi pameran KL Converge 2015 yang berlangsung dari 27 Ogos iaitu pada hari ini sehingga 29 Ogos 2015. Untuk mengetahui anda, KL Converge 2015 merupakan anjuran Kementerian Komunikasi dan Multimedia, Perbadanan Kemajuan Filem Nasional FINAS dan Perbadanan Pembangunan Multimedia MDEC. Pameran tahun ini merupakan persidangan dan pameran tahunan yang memamerkan gabungan komunikasi dalam memajukan gaya hidup digital masyarakat Malaysia. Dan tema KL Converge pada kali ini ialah Convergence and Digital Inclusion atau penumpuan atau berunsurkan digital dalam bahasa Melayu selari dengan aspirasi untuk Malaysia menjadi sebuah negara digital pintar. Dan berbalik pada aktiviti atau program yang diadakan pada hari ini iaitu simposium KL Converge dan juga pertandingan Malaysia Developers Days. Jadi bagi mendapatkan sedikit maklumat berhubung dengan program yang diadakan pada hari ini iaitu Malaysian Developer Days, kita bersama dengan Marcos Lara iaitu usahawan tech dan juga juri untuk pertandingan Malaysian Developer Days. Dan sedikit perkara yang ingin saya beritahu mengenai Malaysian Developer Days adalah Malaysian Developer Days akan mendedahkan bakat-bakat golongan muda dalam membangunkan teknologi-teknologi terkini seperti aplikasi. So thank you Mr. Marcos Lara because being with us today. So Mr. Marcos, maybe you can tell us a little bit about this competition regarding the Malaysian Developer Days. Yeah, Malaysian Developer Days are all about bringing young people and aspiring entrepreneurs together to build applications and platforms and systems in a 24-hour period. It's a contest of skill and fortitude and also in creativity. And they have to do it all within 24 hours. It's a very high challenge. So it brings out the best of what Malaysia has to offer.
So, Mr. Marcus, when you talk about the developers' days, can I know the involvement of the youngsters, especially from Malaysian youngsters, involved in these developers' days? Certainly. So we bring together high school kids. We do outreach programs to identify young talent that would like to come here. And they intermingle with very talented professional developers or seasoned developers, and they can learn through exposure and through participation with more advanced people. And this helps elevate all the talent to a higher level. Thank you, Mr. Marcus. Begitulah tadi penjelasan daripada Mr. Marcus Lara, iaitu berhubung dengan Developers Days, di mana Mr. Marcus Lara ini juga merupakan bukan saja juri untuk KL Converge 2015, beliau juga pernah menjadi juri untuk beberapa pertandingan-pertandingan antarabangsa, dan juga beliau turut berasal daripada Amerika Syarikat. Dan peresmian KL Converge 2015 telah disempurnakan pada jam 11 pagi tadi oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Seri Panglima Mohd Saleh Tun Said Keruar. Dan kepada anda di luar sana, datanglah beramai-ramai ke pameran ini kerana kemasukannya adalah percuma dan pelbagai aktiviti disediakan untuk anda seisi sekeluarga. Jadi sekian saja laporan saya daripada KLCC. Kita kembali bersama Farhatul di Angkasa Puri. Silakan Farhatul. Lintas langsung ke negeri-negeri hari ini, kita mulakan dengan Sabah bersama rakan penyampai Jovinia Jim Lajim. Silakan Jovinia. Terima kasih Farhatul di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Industri getah negeri Sabah terus berada pada kedudukan stabil walaupun berhadapan harga getah tidak menentu. Ini terbukti menerusi bayaran balik modal pusingan sebanyak RM60 juta ringgit yang disalurkan kerajaan melalui Bank Pembangunan Sabah Berhad SDBB pada 2012 hingga kini berbaki RM25 juta ringgit. Perkara ini dinyatakan timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Yahya Hussein. Ini satu tanda bahawa bantuan daripada kerajaan ini melalui Sabah Development Bank berjaya memberi impak yang besar kepada pihak lembaga getah Sabah. Di mana mereka menggunakan wang ini sebagai modal pusingan. Sambil menyatakan keyakinan komoditi getah akan terus menjadi satu daripada sumber komoditi penting negara, khususnya Sabah, dan berkata perancangan penanaman baharu getah di negeri ini, terutama di Bangi, Pitas dan beberapa kawasan lain, kini berjalan lancar. Datuk Yahya yang juga Menteri Pertanian dan Industri Makanan Negeri bercakap kepada pemberita RTM selepas menghadiri majlis penyampaian replika cek di Srigaya, Kota Kinabalu. Penyampaian replika cek bernilai RM10 juta oleh Pengurus Besar Lembaga Industri Getah Sabah LIGS, Datuk Haris Matthew, kepada Ketua Bahagian Perbankan SDBB, Edward T.S. Yong, disaksikan Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Musa Jaman, hadir sama pengerusi LIGS, Datuk Haji Ahmad Bujang. Para pengusaha rumah tumpangan persendirian atau motel dinasihatkan tidak menyalahgunakan jenama homestay atau inap desa untuk melabel nama rumah tumpangan atau motel mereka. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Seri Panglima Masih Dimanjun berkata, ramai yang masih mempunyai kefahaman yang salah tentang konsep sebenar inap desa. Jelasnya konsep inap desa yang sebenar ialah kedudukannya mesti di luar bandar atau kawasan kampung dan sekurang-kurangnya melibatkan 10 peserta dalam setiap kampung yang ingin berdaftar sebagai inap desa. Sehubungan itu beliau berkata Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia MOTEC Negeri Sabah selaku pihak yang meluluskan permohonan inap desa diminta memantau dan menekan tindakan terhadap mana-mana pihak yang menyalahguna nama inap desa. Saya telah minta mereka supaya bekerjasama dengan pihak berkuasa tempatan PBT ya, untuk memantau perkara ini supaya jenama itu tidak disalahgunakan. Beliau ditemui media dalam majlis peresmian penutupan kursus pembangunan homestay Negeri Sabah 2015 di Kota Kinabalu. Seramai 51 peserta dari 21 inap desa di negeri ini menghadiri kursus 5 hari itu. Pelbagai program berinformasi dirancang sempena sambutan Hari Wanita Peringkat Negeri yang akan diraih pada 8 September depan. Program berkenaan melibatkan beberapa daerah terpilih.
Antara program yang dirancang ialah bengkel kepekaan gender pelajar sekolah menengah di Kudat, seminar kesedaran dan tanggungjawab ibu bapa terhadap anak-anak dan isu-isu sosial di Tawau, program outreach kesedaran peluang pendidikan wanita luar bandar di Pinangah Celupit dan seminar keusahawanan wanita di Sandakan dan Tawau. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Hajah Jainab Ahmad Ayid berkata, sambutan Hari Wanita bertujuan mengiktiraf sumbangan dan peranan wanita dalam pembangunan keluarga, masyarakat, negeri dan negara. Zaman sekarang ini, wanita adalah multi-skill. Dia juga seorang ibu, dia juga seorang isteri, dia juga seorang anak. Dan kalau dia badan NGO, dia terlibat dalam NGO. Dan dia juga kalau dalam politik, dia terlibat dalam politik. Jadi peranan wanita memang amat baik, penting sekali. Datuk Jainab bercakap dalam sidang media di Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM Sabah, Kota Kinabalu. Sambutan Hari Wanita Peringkat Negeri kali ini memilih tema Wanita Sehati Sejiwa sempena tema Sambutan Hari Kebangsaan tahun ini. Kejatuhan nilai ringgit Malaysia sedikit sebanyak memberi rangsangan kepada sektor hala tujuh negeri iaitu pelancongan, pembuatan dan pertanian. Pencerah Kanan Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan Universiti Malaysia Sabah UMS, Profesor Datuk Dr. Kasim Haji Mat Mansor berkata, sektor pelancongan misalnya boleh menggalakkan pelancong memilih Sabah sebagai destinasi pilihan. Kesan daripada kejatuhan ringgit Malaysia ini, sedikit sebanyak menguntungkan kepada ekonomi negeri Sabah khususnya, sebab kita boleh menarik lebih ramai pelancong asing datang ke Sabah. Sebab mereka merasakan datang ke Sabah, berbelanja di Sabah, relatively murah berbanding dengan di negara tempat mereka sendiri ataupun dengan negara lain di mana tidak mengalami kejatuhan nilai mata wangnya. Beliau berkata demikian dalam temu ramah khas bersama RTM di Kota Kinabalu. Bagi sektor pembuatan, pengusaha industri boleh memanfaatkan dengan meningkatkan inovasi, kreativiti dan kualiti supaya barangan tempatan boleh menembusi pasaran antarabangsa. Untuk tidak terbeban berikutan kejatuhan nilai ringgit, Profesor Datuk Dr. Kasim menasihati orang ramai supaya bijak berbelanja dan mengurangkan pembelian barangan import serta berjenama, sebaliknya membeli barangan buatan tempatan. Langkah itu akan menggalakkan dan merangsang aktiviti ekonomi tempatan. Baik, saudara, sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan dengan Gracia di Sarawak. Silakan. Terima kasih, Jovinia di Kota Kinabalu. Malaysia memerlukan modal insan berilmu, berkemahiran dan mampu memacu pembangunan ekonomi mampan bagi memenuhi hasrat untuk menjadi sebuah negara maju berpendapatan tinggi menjelang tahun 2020. Menurut Menteri Sumber Manusia Datuk Sri Richard Riot Jaim, inisiatif kerajaan di bawah rancangan Malaysia ke-11, RMK-11, dijangka akan mewujudkan sebanyak 1.5 juta pekerjaan baru dengan 60% daripada jumlah itu memerlukan kemahiran berkaitan pendidikan teknikal dan latihan vokasional, TVET. Tambahnya, kerajaan sedang memberi penekanan terhadap transformasi TVET bagi memenuhi keperluan industri. Selain memperhebatkan usaha kerjasama dengan sektor industri untuk meningkatkan kualiti program, institusi serta pengambilan dalam bidang tersebut, Dato' Sri Richard Riot juga memberitahu bahawa dalam usaha itu jumlah pelajar tamat sijil pelajaran Malaysia SPM yang memasuki program TVET akan meningkat dari 225,000 pada tahun 2020 berbanding dengan 164,000 pada tahun 2013. Sehubungan itu, beliau menggesa agar semua pemegang taruh untuk bekerjasama dalam merumuskan amalan terbaik bagi pembangunan bidang TVET. Datuk Seri Richard Riot berucap ketika merasmikan majlis penutupan persidangan TVET sedunia 2015 yang berlangsung di Pusat Convention Borneo Kuching, BCCK. Seramai 700 delegasi dari dalam dan luar negara menghadiri persidangan tiga hari itu yang bermula sejak Selasa lalu. Tahap kualiti udara di seluruh Sarawak setakat pukul 3 petang tadi bertambah baik apabila kebanyakan kawasan mencatatkan bacaan indeks pencemaran udara IPU pada paras baik. Menurut laman sesawang Jabatan Alam Sekitar JAS, 6 kawasan mencatatkan IPU baik dan 4 kawasan lagi IPU sederhana.
Kawasan yang mencatatkan IPU baik adalah Limbang 33, Kapit 35, Miri 35, Bintulu 44, ILP Miri 44 dan Sibu 50. Manakala kawasan yang mencatatkan IPU sederhana adalah Semarahan 71, Seri Aman 68, Kuching 63 dan Sarike 55. Bacaan IPU baik ialah dari 0 sehingga 50, manakala bacaan sederhana dari 51 sehingga 100. Bacaan tidak sihat dari 101 sehingga 200, sangat tidak sihat dari 201 sehingga 299 dan berbahaya ialah 300 dan ke atas. Prasarana tapak warisan Gua Niah di Miri akan dinaik taraf dalam rancangan Malaysia ke-11 RMK-11. Menteri Pelancongan Negeri Dato' Amar Abang Johari Tunopeng berkata dengan peruntukan sebanyak RM10 juta, kementeriannya akan menambah baik dan menaik taraf prasarana termasuk memasang lampu selain infrastruktur lain bagi keselamatan pengunjung. Gua Niah itu lebih kurang kebenaran mesti macam Gua Mulu. Kerana pelancong kita tekankan kepada keselamatan para pelancong yang melawat di Gua Niah. Dato' Amar Abang Johari bercakap pada sidang media selepas merasmikan upacara pecah tanah tapak Balai Bomba dan Penyelamat Batu Niah di Pekan Batu Niah, Miri. Jelasnya dengan siapnya Balai Bomba dan Penyelamat itu kelak termasuk jaringan jalan raya yang baik akan memacu sosioekonomi penduduk di Niah, Bekenu dan Subis. Projek yang menelan kos RM5.5 juta itu dijangka siap pada November tahun hadapan. Ia bahkan memberi manfaat kepada lebih 60,000 penduduk di Bekenu dan Niah, memandangkan selama ini penduduk hanya bergantung kepada Balai Bomba dan Penyelamat di Bandaraya Miri yang jaraknya sejauh 70 km. Sementara itu, setelah hampir 30 tahun menanti, akhirnya hasrat penduduk di kawasan Batu Niah dan Bekenu untuk memiliki Balai Bomba dan Penyelamat dapat direalisasikan apabila Majlis Pecah Tanah bagi projek pengenaan berlangsung semalam di Pekan Batu Niah, Miri. Balai Bomba dan Penyelamat itu kelak akan mempunyai 12 anggota tetap termasuk ketua balai dan penolong ketua serta dilengkapi dengan 2 buah jentera dan 2 buah bot penyelamat. Sementara itu, penduduk tempatan yang ditemui bersyukur atas keprihatinan kerajaan terhadap keperluan dan keselamatan mereka. Jadi kena tu rasa gembira lah semua penduduk di kawasan Subis tu. Balai Bomba ini sudah lama ditunggu-tunggu dan hari ini adalah upacara pecah tanah dan inilah saat yang kita tunggu. Jadi kepada penduduk Niah Suai, bagi saya memang senang hati dan selalu terbakar di kawasan ini. Kita selalu pakai sukarela, itu bomba sukarela. Memang gembira lah, especially yang penduduk di Batu Niah lah. Selama ini tak ada bomba, ada susah sikit lah, mau tunggu dari Miri datang. Dengan adanya Balai Bomba itu nanti, ia diharap dapat menyediakan perkhidmatan kebombaan dan membantu dalam menghadapi kes kecemasan dengan pantas kepada penduduk di sekitar kawasan tersebut. Sejak 1985, banyak perubahan lanskap pembangunan di kawasan Batang Ai di Lubuk Antu berlaku. Ini termasuk empangan hidroelektrik Batang Ai yang menjadi mercu tanda pencanaan pembangunan di Bumi Kenyalang. Antara individu yang bertanggungjawab memastikan kukuhnya legasi empangan Batang Ai di ialah jurutera awam projek berkenaan Tetsuo Fuji. Laporannya bersama Rosta Ampong. Tetsuo Fujii dari Osaka, Jepun merupakan pengurus projek yang bertanggungjawab bagi pembinaan empangan Batang Ai pada 1982. I'm very glad to hear that from the manager here. This is fully operated because of their what they call maintaining effort. Very good. Mesra dengan panggilan Fujii, beliau waktu itu mengetuai pasukan Okamura Corporation, syarikat yang dipertanggungjawab bagi pembinaan empangan Batang Ai. To do this kind of project, the most important thing is to collect, to employ more experienced engineer. We cannot do this kind of very good facilities. Fujii memberitahu salah satu sebab Okamura Corporation memenangi tender projek itu adalah kerana ia menawarkan kos pembinaan yang lebih murah. Engineering very important viewpoint.
to use the local material make the construction cost cheaper. I asked the CESCO at that time, CESCO engineer or Snowy Mountain consultant, whether I can use the its natural sand or rock. They say approve. Banyak cabaran yang perlu dihadapi PUJI serta pasukannya dalam melaksanakan projek tersebut waktu itu, seperti masalah logistik, kesukaran akses ke tapak pembinaan, dan keadaan cuaca yang kerap hujan. At first stage, our time schedule is become behind and behind. Because if it rain, the road become very slippery. Because of clay, so we cannot work. Kembalinya PUJI ke Batang Air dalam usia mencecah 82 tahun, pastinya ia amat bangga dengan perubahan sosioekonomi di sini yang dicetuskan oleh kepakaran dan kesungguhan beliau serta pasukannya pada 30 tahun lalu. Rosita Ampong, Berita RTM. Setakat ini dahulu semangat berita dari Sarawak untuk lintas langsung National 5 petang ini. Mahkamah Tinggi Pulau Pinang hari ini menjatuhkan hukuman gantung sampai mati terhadap seorang wanita Thailand selepas disabitkan bersalah menyeludup dadah jenis kokain ke negara ini pada Februari 2013. Pesuruhjaya Kehakiman Datuk Nordin Hassan membuat keputusan itu selepas pihak pembelaan gagal membuktikan tertuduh John Mani Laptanawat, 30 tahun, dipaksa menyeludup dadah terbabit oleh kenalannya dari Brazil. Nordin berkata pihaknya merumuskan bahawa cerita tertuduh dipaksa untuk berbuat demikian adalah rekaan semata-mata. Pendakwaan dilakukan timbalan pendakwa raya Amir Hamzah Osman, manakala tertuduh turut diwakili seorang peguam. John Mani Laptanawat dituduh menyeludup dadah jenis kokain seberat 869.1 gram di lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang pada Februari 2013. Memperdaya pelanggan, kononnya telefon bimbit yang dijual tulen tetapi harganya rendah. Modus operandi penjual aksesori tiruan di Pulau Pinang itu bagaimanapun terbongkar selepas penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepegunaan KPDNKK melakukan serbuan di Georgetown. Empat kedai membabitkan tiga pasaraya diserbu selain sebuah kedai di lapangan terbang antarabangsa Bayan lepas. Lebih 400 unit aksesori telefon bimbit tiruan dirampas membabitkan nilai hampir RM120,000. Empat lelaki yang merupakan pemilik kedai serta penjaga premis turut diambil keterangan. RM1,118. Dengan dakwaan barang-barang ini barang asli lah. Harganya mahal lah. Harga jualan barang tiruan. Original ni dalam 2000 lebih. Baru harga. Tapi masih lagi tinggi ya. Masih lagi tinggi. Kes disiasat di bawah Seksyen 5-1-B Akta Perihal Dagangan. Pihak KPDNKK akan terus melakukan intipan serta operasi bagi membantra sindiket barangan tiruan daripada berleluasa. Peranan golongan pendidik masa kini bukan sekadar melahirkan bakal pemimpin yang dapat menguasai bahasa Inggeris dengan baik, tetapi memastikan kemahiran dalam bahasa itu dimanfaatkan sebagai jaminan masa depan. Ia sejajar usaha mendepani cabaran negara ke arah mencapai status negara maju menjelang 2020. Perkara itu ditekankan pengarah bahagian pembangunan kurikulum Kementerian Pelajaran Dr. Sariah Abdul Jalil dalam ucapan perasmian persidangan bahasa Inggeris peringkat negeri Johor di Johor Bahru. Teks ucapan beliau dibacakan Ketua Jabatan Bahasa dan Pembangunan Kurikulum Kementerian Pendidikan Cik Triliah Osman. Selain memantapkan penguasaan bahasa itu, golongan pendidik turut berdepan tanggungjawab besar membentuk kepribadian pelajar dengan membina nilai, pandangan dan pembangunan naluri bagi memenuhi keperluan cabaran masa depan. Persidangan kali ketujuh itu dihadiri kira-kira 200 guru dan pelajar seluruh Johor. Lima guru mata pelajaran Bahasa Inggeris menerima anugerah daripada Jabatan Pelajaran Negeri sebagai mengiktiraf sumbangan mereka. Kita kembali ke Melaka bersama Nur Amalina. Silakan.
Terima kasih rakan setugas dari Sarawak. Kemerdekaan yang dikecapi hari ini bukan datang bergolek tetapi memerlukan pengorbanan yang besar. Tanpa pengorbanan dan jasa orang terdahulu, rakyat Malaysia tentunya tidak dapat merasai nikmat kebebasan. Justru itu, rakyat di negeri ini diminta agar sentiasa peka dan tidak terlibat dengan aktiviti-aktiviti yang boleh membawa kepada kehancuran negara. Jadi bagi pihak kerajaan negeri, saya di peringkat portfolio menyeru agar semua orang kampung, tak kira siapa, orang muda, orang tua, lebih baiklah kita sama-sama meraihkan hari ulang tahun kemerdekaan kita dengan berbagai acara yang baik-baik kan. Beliau ditemui selepas majlis penyerahan Jalur Gemilang peringkat portfolio pertanian dan pembangunan usahawan negeri di Jabatan Pertanian Negeri di Air Keruh Melaka. Turut diadakan adalah majlis penyerahan sumbangan bantuan ihsan bencana kepada petani akibat kemarau tahun 2014, iaitu peruntukan sebanyak RM85,649.84. Saya ucapkan juga ribuan terima kasih kepada pemimpin-pemimpin negara kita yang terdahulu kerana telah membawa Malaysia ke persada dunia dan membawa kemerdekaan. Kami dari Jabatan Pertanian Negeri Melaka mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan tahun 2015 sehati sejiwa. Menjelangnya Hari Kebangsaan 2015 pada 31 Ogos ini, kibaran Jalur Gemilang menjadi simbolik penting dalam memperlihatkan semangat patriotisme. Bagi seorang pesara tentera, Mak Rahim Miskop, 45 tahun, beliau yang mempunyai cara tersendiri dalam menonjolkan semangat patriotik dan kecintaannya kepada negara, iaitu dengan menghias rumahnya dengan Jalur Gemilang. Wartawan Samad Majid melaporkan. Rumah Mak Rahim yang terletak di Taman Pisang Mas Jaya Gadik menjadi lokasi yang mendapat perhatian sesiapa saja yang melalui di hadapan rumah ini. Ini kerana halaman rumahnya dihiasi dengan lebih 500 jalur gemilang dalam pelbagai saiz sehingga kelihatan seperti sebuah muzium kemerdekaan. Selain itu, kira-kira 300 tin susu yang dibalut dengan jalur gemilang turut digunakan hiasan. Bertambah menarik apabila dulang lama dijadikan bingkai gambar Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan semua bekas Perdana Menteri yang menghiasi laluan masuk ke rumah Mak Rahim. Jiwa pada tahun ini kita sama-sama lah, kita bersatu hati, tak kira bangsa Melayu, India, Cina, sama-sama kita satu hati mempertahankan negara kita yang aman dan damai. Mudah-mudahan aman seterusnya. Mak Rahim berkata beliau agak sedih apabila melihat ada di antara rakyat di negara ini tidak menunjukkan minat untuk mengibarkan Jalur Gemilang di waktu sambutan tarikh bersejarah itu. Semangat kemerdekaan yang ditunjukkan Mak Rahim harus dicontohi semua lapisan masyarakat agar dapat meningkatkan kesedaran tentang peri pentingnya keamanan dan kesejahteraan. Samad Majid, Berita RTM. Di Melaka, pelbagai aktiviti diadakan bagi menunjukkan semangat patriotik di kalangan rakyat berbilang kaum, termasuk di Taman Pulau Gadung Jaya Kelebang yang menghasilkan jalur gemilang bersaiz gergasi. Hasil kesepakatan penduduk, mereka berjaya menghasilkan jalur gemilang bersaiz 30x15 kaki menggunakan sebanyak 25 jalur gemilang yang dicantumkan bagi menghiasi kawasan taman itu sempena bulan kemerdekaan ini. Disertai kira-kira 20 komuniti belia taman perumahan itu, ia adalah penglibatan positif bagi menyemai semangat kemerdekaan dalam kalangan generasi muda. Bagi menepati tema sehati sejiwa, inilah dia yang kami buktikan di mana kami bersama-sama sehati dan sejiwa membina bendera ini dan juga bersama-sama mengeratkan silaturahim di antara penduduk-penduduk di kawasan taman. Kami ramai berbesar hatilah berterima kasih kepada semua penduduk-penduduk taman, sahabat-sahabat di kawasan taman ini kerana telah turut sama menjayakan program ni. Ya, dalam seminggu diorang, kebanyakannya orang lelaki yang naikkan geng-geng ronda yang diketuai oleh saudara Mak Yatim. Mereka naikkan bendera di sepanjang jalan ni, termasuk yang kat atas ni. Tetapi kami menolong bahagian jahitan. Bahagian jahitan dan kami turut susunkan bendera ikutkan yang tu.
untuk menyambut kemerdekaan pada tahun inilah. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Klebang, Datuk Lim Ban Hong yang turut berkesempatan bersama penduduk memasang jalur gemilang gergasi di taman itu, memuji usaha komuniti beli taman terbabit. Saya yakin dan percaya melalui program macam ini, erti dan juga semangat merdeka ni dapat disampaikan dari satu generasi ke generasi yang akan datang. Dan melalui program macam ini juga, penduduk-penduduk taman, terutamanya generasi muda, akan lebih mengetahui lebih banyak lagi berkenaan dengan sejarah perjuangan negara kita sehingga mencapai kemerdekaan. Dan kita akan lebih menghayati dan menghargai jasa pejuang-pejuang merdeka di tanah air kita. Merdeka! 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 Sekian sahaja laporan dari Melaka untuk hari ini. Kembali semula ke Angkasa Puri bersama rakan penyampai untuk berita selanjutnya. Terima kasih Amalina. Sedikit berita sukan. Kejohanan bola sepak Piala Moktada hari terus dianjurkan sebagai medan mencungkil bakat pemain pelapis di negeri Selangor. Untuk edisi kali ini, sebanyak 32 pasukan terbaik melibatkan sekolah menengah dari 9 daerah di Selangor bakal berentak. Kejohanan kali kedua itu bakal berlangsung dari 5 September hingga 4 Oktober ini dengan diperluaskan kepada semua daerah yang mana sebelum ini hanya tertumpu di petaling sahaja. Selain mencongkil bakat baharu, ia juga diharap dapat mengembangkan bakat mereka ke peringkat lebih tinggi. Itu titah Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah yang disampaikan melalui Pengerusi Jawatankuasa Induk Kejohanan, Dato' Imran Abdul Kadir. Kerana Tuanku berhasrat supaya daripada pertandingan-pertandingan ini nanti, kita akan dapat mencongkil bakat-bakat pemain-pemain bola sepak untuk Selangor yang akan kita paskan kepada FS lah. Ini. Jadi dan kemudiannya mungkin akan FPS garap mereka untuk diketengahkan di peringkat negeri, di peringkat nasional lah. Dan untuk makluman, dua orang daripada produk tahun lepas telah pun berjaya terpilih untuk mewakili Piala Belia di bawah 19 tahun Selangor. Semua pasukan akan dipecahkan kepada 8 kumpulan dengan format Liga di mana 2 pasukan terbaik setiap kumpulan akan mara kepusingan kalah mati. Juara bertahan Sekolah Menengah Lasal Petaling bakal membuka kempen aksi Piala Sumbangsih menentang Sekolah Menengah Seksyen 9 Shah Alam. Johan akan membawa pulang wang tunai RM10,000, naib juara RM7,000 dan ketiga RM5,000. Majlis penyerahan Piala Pusingan Sumbangan Peribadi Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah berlangsung di Istana Kayangan Shah Alam yang juga menyaksikan penyerahan tajaan daripada syarikat kumpulan perangsang Sendirian Berhad berjumlah RM250,000. Pai Nasional 5 berakhir di sini. Laporan meteorologi menyusul selepas ini. Dengan itu, assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia dan salam sehati sejiwa. Anda bersama Map Malaysia untuk laporan cuaca terkini di rantau kita. Kita mulakan dengan melihat paparan angin. Angin pada petang ini menunjukkan terutamanya di semenanjung Malaysia masih lagi dari arah tenggara dengan kelajuan sekitar 20 hingga 30 km sejam. Manakala untuk negeri Sabah dan juga Sarawak, dapat kita perhatikan di sini bertiup dari arah timur laut dengan kelajuan yang hampir sama. Dan cuaca pada petang ini khususnya di semenanjung Malaysia, di negeri-negeri, di kebanyakan negeri adalah dalam keadaan tidak hujan dan dijangkakan keadaan cerah ini berterusan sehingga lewat petang ini. Manakala untuk negeri Sabah pula agak sedikit berbeza, di mana cuaca agak lembap terutamanya di bahagian pantai barat Sabah, di mana aktiviti hujan beserta rumput ini dijangka berterusan sehingga lewat petang ini. Dan dalam masa yang sama juga keadaan agak mendung terutamanya di bahagian pedalaman buat masa ini. Bagi wilayah Persekutuan Labuan pula adalah dalam keadaan cerah untuk petang. Dan manakala untuk negeri Sarawak pula, jika diperhatikan, keadaan agak lembap terutamanya di beberapa buah bahagian, iaitu di bahagian Miri, Betung serta Samarahan, di mana aktiviti hujan beserta rumput ini dijangka berterusan sehingga awal malam ini. Selanjutnya kita ke tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Salam sehati sejiwa.